Bazar terpanjang pastinya ramai yang pernah singgah di Bazar Ramadan Wang Semaju. Manakan tidak, ia menjadi tular dan tumpuan kerana merupakan bazar terpanjang di ibu negara. Wartawan Ain Syafiqah Zaki singgah meninjau. Assalamualaikum dan hai. Hari ini saya Ain Syafiqah Zaki akan bawa anda jalan-jalan ke bazar mana pula pada 11 Ramadan hari ini. Kiranya hari ini dah masuk fasa kedua dalam bulan Ramadan lah kan. Mungkin ada yang dah mati kutu kat mana bazar yang nak pergi. Hari ini saya akan bawa anda jalan-jalan ke Bazar Ramadan Wang Semaju. Saya pilih bazar ni sebab saya ada ternampak satu posting di laman sosial mengatakan bahawa bazar ini lebih 500 meter dan ianya mempunyai lebih 200 gerai. Sampaikan ada visual drone dari atas dan orang keliru di antara bazar ini dan juga highway dekat sebelah sini. Dan saya difahamkan dahulu sebenarnya bazar ini tidak semeriah sekarang. Namun mungkin atas inisiatif pihak BBT dan juga orang ramai yang meminta supaya lebih banyak lagi peniaga memenuhi kawasan ini. Hari ini saya nak cuba buat kelainan sikit. Saya akan cuba membeli juadah berbuka bawah RM10 saja. Dan kalau misi saya ini berjaya, kiranya mungkin anda boleh cuba masukkan bazar ini dalam senarai bazar yang anda patut pergi sebab harganya berpatutan. Tapi memandangkan saya bukan orang Wang Semaju, jadi nak tanya sikitlah dekat orang sini, makanan apa saya patut beli? Ha, Kak, speaker Kak, nak interview sikit? Intan. Ha, ya saya. Beli pelita paya jaras. Kuih pelita, kuih laka, pelagi, panipuri. Jadi Kak Intan mungkin boleh cadangkan dekat saya, makanan apa yang saya patut beli kalau pergi bazar Wang Semaju ni? Lakon. Hai, Assalamualaikum bang. Saya Ain daripada TV Sleng. Abang orang Semaju juga? Setapak Sri Rampai. Setapak Sri Rampai. Memang selalu pergi bazar ni lah? Ni first time. Okey, jadi abang sebagai macam orang kawasan sini kan, mungkin boleh kongsi kat saya apa makanan yang patut saya beli? Mungkin boleh cadangkan? Tepung belita bayar je dah. Memang ngam lah? Ngam. Alright. Terbaik. Alright. Saya ada baki RM5 lagi. Jom kita tanya kepada orang ramai makanan apa seterusnya yang patut saya beli. Jom. Okey, kalau kat sini banyak pilihan kuih muih dan juga puding agar-agar. So saya setiap tahun memang akan carilah agar-agar yang colourful tu, macam-macam perisa tu. Itu saya rasa specialty kat sini lah. Soalannya choice. Okay, jadi puding apa yang macam memang highly recommended lah bayar kak kepada saya ni? Marble, puding marble, lepas tu ada puding buah-buahan campuran. Right, RM3 eh. Okey, terima kasih. Hasil tangkapan saya hari ini RM8 saja, berbaki RM2 lagi. Jadi saya boleh katakan bazar di sini agak berbaloi. Itu sahaja perkongsian laporan daripada saya, Ain Syafiqah Zaki dan juga juru kamera Haji Seregar. Jangan lupa jika ada sebarang cadangan, bazar mana lagi yang patut kami terjah? Jangan lupa komen di Facebook Buletin TV9. Ain Syafiqah Zaki melaporkan.